قال رب اشْرَحْ لي صدري ويسر لي امري واحلل اقنتا من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب زدنا علما وارزقنا فحما ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim Yang dihormati tuan imam pengerusi masjid ahli jawatan kuasa pegawai-pegawai masjid pimpinan setempat sidang jemaah muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu sekalian Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia taufik dan hidayahnya kita dapat bersama-sama lagi pada pagi ini insya-Allah. Bagi kita menyambung lagi kuliah <coughs> kuliah kita ini insya-Allah. <coughs> kita masuk pada bahagian yang pertama iaitu at-tah anil khubthi. Ia ini bersuci daripada najis. Eh, bersuci daripada najis kita menggunakan kitab Sayyidus Salikin juzuk yang pertama At-taharatu taharatu anil khubsi bersuci daripada najis <tuhar> dan di dalamnya ada lima fasal Al-faslul <tuhar> fil najasati Fasal yang pertama itu pada menyatakan ain najis. <tuhar> Jadi kita menyambung lagi seperti mana kuliah kita yang lepas ha iaitu pada bab at-taharah ini al-imam al-ghazali rahimahullahu taala menggariskan ya eh berapa perkara berkenaan dengan taharah itu ia ini taharah ada taharah itu taharah yang zahir kemudian ada taharah ini menyucikan eh uh, najis batin jadi dua-dua itu adalah najis semua eh di sisi Allah Subhanahu wa taala kerana semua sekali itu adalah perintah Allah menjaga akan dia eh sama ada perkara itu kekotoran yang berbentuk <coughs> zahir ataupun kekotoran yang berbentuk batin <coughs> yang ba yang zahir suci daripada najis aini luaran itu yang batin itu suci daripada najis yakni mak maksiat yang batin eh? ha maksiat yang batin seperti riak takabbur ujub sum'ah <coughs> kerana di sisi Allah Allah nampak semua sama ada zahir batin transparent semua tak ada yang terhijab <coughs> daripada Allah Subhanahu Wa Jadi fasa yang pertama itu pada menyatakan ain najis ketahui olehmu <coughs> bahawasanya ain suatu itu ada kalanya haiwan yakni binatang <coughs> dan ada kalanya juzuk daripada haiwan itu dan ada kala yang lain daripada haiwan yakni yang lain daripada juzuk haiwan itu. <coughs> Jadi bila sebut najis ini ada dia sebut di sini iaitu ada kala ada kala ia adalah suatu, suatu daripada haiwan yang ini binatang binatang tersebut <coughs> najis binatang itu eh? ataupun ada kala juzuk daripada haiwan itu bahagian-bahagian <coughs> daripada haiwan itu Eh, najis ataupun juzuk-juzuknya daripada satu-satu haiwan itu ataupun yang lain lain daripada haiwan adapun haiwan yang hidup itu semuanya suci eh, kita kena tahu semua haiwan yang hidup itu suci semuanya melainkan anjing dan babi maka keduanya itu najis sama ada ia hidup ataupun mati dalam kitab fiqh disebut disebut anjing dan babi dan barang yang diperanakkan antara keduanya. Cuma Imam Ghazali rahimahullah taala eh dia tidak cerita secara detail lah. Cuma dari, dari sudut tertib ilmunya dia mulai kitab dia ni dengan dengan akidah. Ya. Eh? Sekadarlah pada tidak mendalam. Kemudian dia pergi kepada fiqah. Eh, dan dia banyak berkenaan dengan adab-adab. Contohnya solat, adab-adab solat. Dalam kitab fiqah dia tak sebut. Dia kira hukum terus ya? Makro. Ha, kan? ha, sunat. Ha, dia, dia berkisar tentang hukum-hukum itu. Ada pun Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala dalam Ihya ulumuddin ni. Dia menyatakan adab-adab. Ya, -adab. eh, ha. Sebab sekarang ni orang zaman sekarang ni kurang dia sudah ada. <coughs> Macam-macam lah dari sudut ibadat pun tak, tak ada adab <coughs> Kurang adab Imam dia ada adab dia ha, ah, Bukan imam sini lah imam tu tempat lain <coughs> Makmum dia ada adab dia Contohnya adab jadi imam Imam ni dia kena rengkah kan ah, Tapi imam tak ada rengkah lah ah, Subuh biasalah banyak okay. sikit <coughs> tempat lain ni ada setengah tu <tuh> ha, dia, dia tak jaga adab contohnya kena ringkaskan bacaan-bacaan yang tidak panjang tidaklah panjang sangat <tuh> ya yeah. jadi maksudnya di sini <tuh> kalau semayang sunat di rumah tu kita panjangkan tapi bila berjemaah dia ada adab tu imam <tuh> eh uh, Imam Ghazali dia menekankan dengan ada adab ni. <tuh> Nanti dia akan, akan cerita pada bab ada imam dan dan makmum. <tuh> Jadi semua binatang itu suci, ya? melainkan anjing dan babi dan keduanya itu najis sama ada ia hidup ataupun mati hidup ataupun mati najislah. <tuh> dan demikian lagi menjadi najis binatang yang diperanakkan daripada keduanya <tuh> ataupun salah satu daripada keduanya itu berserta dengan binatang yang lain yang yang suci ya yeah. <coughs> najis eh, anjing ataupun babi ataupun yang diperanakkan antara kedua ni eh, anjing dan babi kahwin nikah dua eh, ha, keluar anak wallah alam jadi rupa benda <coughs> eh, ataupun anjing kahwin dengan binatang lain kambing umpamanya contoh ataupun babi dengan kambing umpamanya okay. hari <coughs> itu ada keluar wallah alam kambing biri-biri biri-biri kacukan antara babi dengan biri-biri eh? ha, jadi rupanya ada sedikit lah ha, sebab genetik dia daripada daripada babi jadi <coughs> jadi nampak sikit Zohir ni tu macam ada, kambing juga ada juga eh, macam babi pun ada juga ya? Eh? <coughs> ha, jadi barang yang diperanakkan antara keduanya dan semua bangkai haiwan itu najis melainkan lima perkara ha, kita tahu <coughs> Semua bangkai haiwan itu najis melainkan lima perkara. Yang pertama bangkai manusia. Ya, eh, semua bangkai haiwan itu najis eh, semua sekali. Eh, kalau haiwan ni yang tidak disembelihlah. Yang tidak disembelih itu najis. Ya, eh, ataupun itu makan bangkai. Ah eh, sebab tu orang Arab tu di dia makan bangkai masyarakat jahiliah tu makan bakai istilahnya sembelihan je perbunuhan dia tu tidak mengikut syariat <coughs> ya sembelihan yang tidak mengikut syariat <coughs> ya Maksudnya, kita ada adab cara kita menyembelih macam mana kan mesti putus urat apa buat merih dengan urat Halkum ya <coughs> dia tak mungkin dia bunuh ataupun dia cocok sama ada cara kaedah tu salah ataupun alat itu tidak menepati ha. jadi hukumnya hukum bangkai sebab tu masyarakat jahiliah tu dia makan bangkai <coughs> jadi semua najis istilah ini tidak disemelih lah kecuali ha, dia sebut melainkan lima perkara yang pertama bangkai manusia ha, ni bangkai manusia ha, bangkai manusia ni tidak tidak najis ha. jangan lepas mandi jenazah tu balik pergi sama pergi <laughs> basuh pula ha. cuma di sunat mandi itu sunat sunat bukan sunat sunat disebabkan najis ha. kan kalau kita buka, kita apa ni sunat selepas mandi mandi jenazah sunat kita kita mandi kan ha. itu dia panggil antara mandi mandi sunat mandi mandi sunat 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 mandi ada ada pula ha. jangan salah faham pula Kadang-kadang lagi tak apa, kau ada pekaw, dia sebut sunat-sunat mandi, mandi-mandi sunat. <coughs> Ataupun solat-solat sunat, sunat-sunat solat. <coughs> ha. eh? solat-solat ha. sunat apa? Solat-solat sunat. Jenis-jenis <coughs> solat sunat lah Eh, jenis-jenis ha. solat sunat. Sunat-sunat solat. Sunat-sunat yang dilakukan dalam solat. Ha, ha. dia bertukar sikit. Mandi-mandi sunat, mandi Ha, bilakah disunatkan mandi sunat-sunat mandi perkara yang disunatkan dalam mandi ha eh, mandi apa mandi junuklah ha eh, mandi junuk faham <coughs> begitu jadi bangkai manusia <coughs> eh, eh, tidak najis ya eh? cuma orang tak simpan lepas mati orang tanam terus kan eh? ha, orang tanah terus <coughs> yang kedua bangkai ikan ha, tak najis bangkai ikan Eh boleh makan terus. Eh buat pekasam dan sebagainya kan. <tuh> yang ketiga bangkai belalang. Eh bangkai belalang tidak najis. Yang keempat ulat yang jadi di <tuh> yang jadi di dalam buah-buahan atau yang jadi daripada mem <tuh> memakan makanan. Eh ulat yang duduk dalam buah buah tu tak apa. Boleh makan. Ha <tuh> luar ustaz, ulat tu soal lain. Ha, soal luat tu benda lain lah. Ha, Melayu dan sebagainya itu kes lain. Tapi boleh boleh makan ulat yang ada dalam buah-buahan. Biasa buah pelang lah. Ha, ber, ha, mem, ha, pilih semua. Ha, pilih. Mana rantai elok, mana rantai yang tak elok. Okey. Kelimanya sekalian binatang, sekalian bangkai binatang yang tiada baginya darah yang tak ada baginya darah yang mengalir seperti lalat ha lalat eh darah dia tak mengalir ha jadi dia <coughs> tidak najis eh. dan semut ha bangkai juga dari su dari sudut <coughs> eh dari sudut apa dari sudut uh, zat semut itu <coughs> eh ha, tak najis <coughs> tapi kalau dia bawa, masuk dalam dalam air tukih lain itu masalah lain tapi ni dari sudut zat semua itu dia tidak najis. <coughs> Kemudian nyamuk. Kemudian kutu dan sebagainya, barang sebagainya. Ha, ya, ha, itu tidak tidak najis. So air masuk dalam <coughs> air itu cerita lain, itu bab lain. Maka jika jatuh segala bangkai yang tersebut dalam <coughs> ke dalam air yang sedikit dengan tiada disengajakan. Nescaya tiada, tiada jadi najis air itu Demikianlah disebut oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala dalam Ihya Ulumuddin. Kerana mengikut Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala dan muafakat ia dengan Imam Hanafi. Imam Hanafi satu, eh? Imam Mazhab. Mazhab Hanafi. Bahawa bangkai yang lima bahagi ini suci. Apa tadi? Lima bahagi itu binatang binatang yang tiada bagi darah mengalir seperti lalat semut eh nyamuk dan kutu dan sebagainya ya bila masuk dalam air yang tidak dia sengajakan maka dia tidak eh tidak menyebabkan najis pada air itu tetapi disebutkan oleh setengah fuqaha pada bangkai yang dua bahagian yang akhir itu jika jatuh ia ke dalam air yang sedikit dengan tiada dia dan saya tiada jadi najis air itu Yang ini dimaafkan segala bangkai itu <coughs> Pada bicara air Jika jatuh ia ke dalam air yang sedikit Dengan tiada disengajakan jatuhnya itu <coughs> Yang tiada disengajakan jatuhnya itu <coughs> Apa dua bahagian air yang akhir Iaitu nyamuk dan kutu tadi <coughs> eh, Dimaafkan Hukum ini ialah pada bicara hukum air Adapun bicara <coughs> menanggung akan dia dalam semahyang maka iaitu terkadang tiada dimaafkan seperti yang disebut bicara itu dalam kitab-kitab fiqah <coughs> nah, jadi <coughs> eh, nyamuk benda-benda yang halus tadi kalau jatuh dalam air <coughs> yang kurang yang sedikit <coughs> yang sedikit ni maksudnya apa yang sedikit ni yang kurang daripada dua kolah <coughs> ha, dua kolah dua kolah ni bersama mana dua kolah bukan kolah masjid Tempat ambil uduk tu bukan tu. Dua kolah ni ada kodah dia lah. <coughs> ya. Berapa kodah dia nanti dia akan bincang, dia akan sebut. <coughs> ya, ada ukuran dia. Ataupun dia sebut ada setengah kitab sebut 230, 230 liter. <coughs> Air tu 230 liter. Ya. Kalau zaman Rasulullah SAW dulu, <coughs> dulu dia gunakan daripada kulit, kulit kambing. Eh, kulit kambing tu dia lapah <coughs> tak Tapi ada saya lah kalau sak kambing kecil tak cukup, tak cukup syarat. Ha, dia lapah <coughs> kambing tu kulit itu dia jahit balik. Ha, dia jahit dia, dia jahit <coughs> kulit kambing tu jadi kulit kambing tu jadi satu bekas. Ha, bekas tu ukuran dua qalah. Ha, dua qalah. Jangan kita kata dua qalah. Qalah mana? Qalah masjid tempat ambil wuduk tu. Ha. Ha, tu besar. Ya. Yeah. <coughs> Okey adapun segala juzuk daripada segala haiwan itu maka iaitu terbahagi atas dua bahagi pertamanya juzuk yang dikerat daripada binatang yang hidup maka iaitu najis seperti hukum bangkai eh pada juzuk yang dikerat daripada binatang yang hidup maka iaitu najis seperti hukum bangkai hukum bangkainya yakni jikalau ada bangkai itu najis maka adalah juzuk yang dikerat daripada binatang yang hidup itu <coughs> jadi najis ha. jadi juzuk yang dikerat daripada binatang yang hidup binatang tu najis tiba-tiba kerat satu juzuk pergi kerat ekor ekor anjing umpamanya ha, najis lah ataupun mata dia ataupun kaki dia satu juzuk daripada <coughs> eh, juzuk binatang yang yang najis itu apa ha, tadilah anjing babi dan barang yang diperanakkan di antara antara kedua ni dan jika kalau ada bangkai itu suci maka adalah juzuk yang dikerat daripada binatang yang hidup itu jadi suci mana tengah-tengah hidup pergi kerat eh pergi kerat <tuh> apa ni ekor dia eh pergi pergi potong kaki sebelah ha, kan? Right? ha. tengok kalau haiwan tu suci maka suci lah <tuh> ya yeah. ha, kalau haiwan tu <coughs> apa ni uh, najis umpamanya anjing dan babi dan barang dia peranakkan antara keduanya maka jadi najis juga seperti ikan atau belalang atau manusia <coughs> yeah. tetapi suci segala bulu binatang yang halal jika dekerak okey tadi masalahnya <coughs> dan jikalau ada bangkai itu suci maka adalah juzuk yang dikerat daripada binatang yang hidup itu <coughs> ha, jadi binatang yang hidup itu jadi suci seperti ikan atau belalang atau atau manusia <coughs> ah ha, maknanya ma, eh, uh, <coughs> juzuk yang dikerat daripada bangkai yang suci itu tadi eh bangkai manusia bangkai ikan eh bangkai belalang itu dia <coughs> suci ya yeah? Tetapi suci segala bulu binatang yang halal. Ha eh, jika dikerat daripadanya ketika hidupnya. Ha eh, binatang yang halal. Ha eh, anggota ataupun juzuk daripada binatang yang halal itu eh, bulu tadi bulu. Ha eh, suci segala bulu binatang yang halal jika dikerat daripadanya ketika hidup. Ha bulu binatang. Bulu binatang yang halal. Apa bulu kucing umpamanya kan. Ha bulu kucing eh, bulu binatang yang yang halal dan najis segala bulu yang dikerat daripada bangkai ha, tu, tentulah kena kena faham mana bulu bangkai apa bangkai bangkai kucing umpamanya kan eh, bulu daripada bangkai eh, bangkai apa ni bangkai kambing kambing tak semelah jadi bangkai jadi bulu bulunya itu eh, najis juga eh, tetapi masih hidup lain. Ah masih hidup dia tidak tidak najis. Dan demikian lagi najis bulu yang dikerat daripada binatang yang tiada halal. Jikalau dikerat pada ketika hidupnya sekalipun, sama ada hidup ataupun dia mati, bila <coughs> bila binatang tu tak halal najis maka dia tidak eh, uh, uh, maknanya juzuk yang dikerat daripada umpama bulu tadi maka najis juga umpama bulu babi bulu anjing ya itu bulu kucing ni ada perbahasan lah ya yeah? ada ada dalam kitab fiqh dia, dia sebut <coughs> tengok keadaan kalau kucing tu pelih binatang peliharaan kita kucing tu duduk senalong orang panggil senalau orang kita sehari <coughs> ya yeah? uh, orang kata benda duduk dengan kita kejap tidur atas atas tilang kita jadi bulu-bulunya tu andai kata terlekat pada <coughs> pada apa ni pada uh, pakaian kita maka dia tidak tidak nak dimaafkan pada syarak ha, begitu <coughs> dan demikian lagi najis tulang segala bangkai dan kulitnya ha, eh, dan tanduknya dan giginya ha, uh, <coughs> eh, maknanya semua sekali na, yakni najis tulang segala bangkai bangkai semua sekali Eh? dan kulitnya dan tanduknya dan giginya. Ha najis ya. Eh? Dan demikian lagi najis gading gajah pada mazhab eh mazhab imam kita as-Syafi'i tetapi pada mazhab imam Hanafi suci. <coughs> eh gading gajah. Gading gajah orang-orang buat benda biasa gading gajah. <coughs> eh ha biasa <coughs> orang suka ambil gading gajah eh. Ha kan. Ini yang berlaku tempat-tempat Tempat-tempat maknanya eh, Dia panggil pemburu-pemburu yang haram ni Yang buat aktiviti apa? Membunuh gajah Memburu gajah secara haram Ambil gading ambil gading gajah eh? Gading gajah boleh buat apa? Eh? <coughs> buat ulu Jadi... ...gading gajah itu... <coughs> ...pada sisi mazhab kita... ...imam syafi'i... <coughs> eh, ...gading gajah itu najis. Eh, tetapi pada mazhab... Hanafi suci pula. Adalah perbahasan dia. Dan demikian lagi. Eh, dia panggil apa? Zubat. <coughs> Ia ni... <coughs> ...jabat musang. Iaitu suci. Tetapi pada mazhab... ...imam Ahmad bin Hanbal... <coughs> eh, <zub> <coughs> ...apa ni... Apa tadi panggil jabat musang, Jabat musang ni apa? Pusat. Pusat musang ni. <coughs> Biasa buat apa tu? Buat dia campur tu, dia campur dalam dalam minyak wangi tu jadi wangi, lama wangi dia tu. Jabat ni apa? Jabat ni air mani musang. Kan? Kalau kita jalan dalam kita jalan dalam hutan tu ada bau macam dipanggil apa? Ni? Bau hamih. bau hamih. Ha, tu Musa ni dia ikut dan dia. <laughs> dia ha dia ikut dan dia. Mani itu rata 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 pergi lepas ni. Kejak lekat pada daun kejak apa? kalau kita masuk hutan tu ada bau. Ha tu bau bau dia panggil jabat dia. Semua ada orang dia buat, dia buat apa? Untuk mengekalkan bau wangi. Bau wangi pada pada minyak wangi tu. Ya, yeah? ha, begitu. <coughs> iaitu suci tetapi pada mazhab Imam Ahmad bin Hanbal jadi di, di, di sisi <coughs> di, eh, di sisi apa dan demikian lagi <coughs> jabat musang iaitu suci tetapi pada mazhab Imam Ahmad pada mazhab kita lah pada mazhab Imam Syafi'i su, suci ha, begitu <coughs> ha, ini maknanya antara ha, sedikit lah mana sedikit tentang binatang-binatang <coughs> yang yang najis ya sama ada najis dari sudut <coughs> disebut tadi dari sudut Ain binatang itu Zat binatang itu Ataupun Yang dikerat Juzuk-juzuk Daripada binatang itu eh, Daripada anggotanya Sama ada dia hidup Ataupun dia Dia mati Itu pembahagian dia Keduanya Juzuk yang basah Yang keluar daripada Batin binatang ha, Makna juzuk yang basah Yang keluar daripada Batin binatang ha, Batin ni maksudnya Yang keluar umpamanya Air liur dia Eh, air mata dia umpamanya kan ha tengok kan <coughs> seperti air matanya dan peluhnya dan air liunya ha air mata peluh air liur dan hingus ha itu benda keluar daripada batin eh, keluar daripada batin maka semuanya itu suci dan <coughs> jikalau ada ia daripada binatang yang tiada eh, halal sekalipun eh ha, daripada binatang yang tiada halal sekalipun ha, kita sebut juzuk yang basah keluar daripada batin binatang seperti air mata air mata dan peluhnya dan air liurnya dan ingusnya maka semuanya itu suci dan jikalau ada ia daripada binatang yang tiada halal sekalipun melainkan daripada anjing dan babi ah ha, tu kena ada apa pula ha, kena baca habis tanya dah ustaz, ustaz anjing dan babi macam mana <laughs> Ah ha, boleh nak angkat tangan tak? Ya. Ah ha, jadi <coughs> maknanya yang tiada halal. Yang tiada halal di sini, yang tak ada halal, yang tiada halal dimakanlah maksudnya. Ya, cope lima tak makan. Kita nak makan lima. Apa lagi? Ha? Musang. Ya. Ha. Musang maknanya <coughs> air mata dia yang keluar daripada batin tu, air mata dia, peluh dia, air liurnya, ingusnya itu yang tiada halal dimakan itu maka itu suci melainkan anjing dan babi ha, anjing dan babi ni tak ada arah semua jud, semua bahagian ni jadi najis belaka ha, jadi najis belaka <coughs> daripada anjing dan babi dan yang diperanak daripada keduanya serta binatang yang lain maka sekalian itu najis ha, kena ingat kena tahu dah tu kita dah tahu dah eh, ha. <coughs> ha, tapi maknanya ini ngulang-ngulang lah eh, ha, yang dah tahu maksudnya ini sebagai ulangan kadang-kadang lupa juga orang tanya kita eh kita apa ni bercampur-campur ni najis pula hak ni eh, boleh pula ni ni pembahagian dia dan demikian lagi najis ha eh, disebut apa eh, disebut madhi ha eh, di sini ya eh. madhi iaitu air yang putih yang cair yang keluar dia ketika bangkit syahwat yang tiada kuat dan lagi najis wadi Iaitu air yang putih lagi keruh Yang lagi likat iaitu keluar Kemudian daripada kencing Atau kemudian daripada sudah menanggung Suatu yang berat Tetapi suci mani Dan telur Dan jika ada ia daripada binatang Yang tiada halal sekalipun Tiada halal maksudnya Tiada halal dimakan Jadi air ini ada <coughs> Ada tiga jenis yang pertama dia sebut air mani. Yang kedua yang kedua air madzi. Yang ketiga air wadi. Air wadi ni jangan sikit kita jangan bincang. Biasa bincang baik <coughs> air madi. air madzi. Air madzi ni bila air madzi ni ha, masa <coughs> masa syahwat. Ha dia tidak dia tidak penghujung dia tak penghujung. Dia bukan orang panggil apa klimat klimat ha <tid> dia kata klimat klimat tu finishlah ha finish dah gitu kira dak dak dah tu lepas tu ha jadi wadi ni mazi ni ketika kita ketika syahwat datang eh ya, umpamanya tengok eh ya, pandang tengok perempuan tengok aurat dan sebagainya ketika tu datang syahwat maka eh ya, ma macam mana sifat dia sebut sifat dia itu jernih ha tu air air mazi Air wadi ni ber, eh, Keluar ketika mana Cuma disebut sifat dia sini keruh sikit Ketika mana <coughs> Ketika lepas pada kencing Ataupun lepas daripada angkat berat ha, Kita angkat berat buat kerja berat Jarang biasa orang Arab Orang Arab ni dia Orang bahasa kuat-kuat tu ha. <coughs> kan Jadi kedua-dua tu adalah najis eh, Najis ha. Kena faham itu Najis maknanya mak, Najis zat dia tu Adapun air mani itu tidak najis. Ha, air mani tak najis. Bila keluar mani maka wajib wajib mandi junub. Ha, kena mandi junub. Untuk apa? Fi, apa dia panggil fi istibah hati solat. Pada mengharuskan fi istibah hati ibadah, pada mengharuskan ibar, ibadah. Ha begitu. Kena faham begitu eh? Pada mengharuskan ibadat kita tu. Tapi wuduk batal tak? Ha, bila orang tanya, kadang-kadang orang tanya ke? Kalau keluar mani, kadang, kadang dalam keadaan kita beruduk, uduk batal. Tak? Tak? Uduk batal. Tak? Keluar dia mani, keluar mani. mani. Bukan wadi dan mazi. Dia asin, dia tak asin. Dia tak mau tiga <laughs> keluar tiga serentak tak mau. <laughs> ha, keluar tiga serentak tak mau. <coughs> eh uh. jadi wuduk tak ada tetapi wajib mandi untuk mengharuskan solat sebab apa antara sunat-sunat sunat-sunat junub itu mandi junub itu apa berwuduk dahulu jadi anda kata dalam ketika kita junub itu kita tak melakukan perkara yang membatalkan wuduk maka wuduk tu boleh pakai untuk solat Ha, nampak? itu suci. Satu riwayat daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ketika mana Sayyidatina Aisyah ni ni bila hadis dapat Sayyidatina Aisyah ni antara eh, isteri isteri Rasulullah sallallahu yang banyak meriwayatkan hadis. Tapi dia banyak sikit pada Abu Hurairah lah. Pasal apa? Abu Hurairah tak sampai kumah. Sayyidatina Aisyah sampai dalam sampai kumah. Ha, sampai baju-baju kain-kain Rasulullah dia tahu kan. Ada, eh, ada ketika Sayyidatina Aisyah ni dia melihat pada kain Rasulullah itu ada mani. Lalu Sayyidina, Sayyidatina Aisyah buat apa? Dia kikih. Ha, dia sebut dalam ayat tu dia kikih. Lepas kikih je, dia air mani kerah kan. Jadi lepas dia kikih tu, Rasulullah ambil kain tu semayang terus. Maksudnya Rasulullah tak tidak me Uh, maknanya uh, menyuci Maksudnya, lepas pada Sayyidatina Aisyah kikih tu Rasulullah ambil kain tu terus solat dengan dengan kain itu itu dalil menunjukkan bahawa mani itu tidak tidak najis ha. cuma bila keluar wajib wajib mandi junuk untuk apa untuk mengharuskan solat ha gitulah kadang-kadang kadang-kadang keliru juga kita dah mengaji zaman-zaman dulu pun kadang-kadang keliru orang tanya balik kan gaya eh? ha ha, Sebab tu kena tahkik <tuh> ya? Yeah. Dan demikian lagi Najis segala nanah dan segala darah Dan tahik ha, tahi ya Dan kemih Apa kemih? Kemih apa kemih? eh, <tuh> yeah, kemih Dan muntah daripada segala haiwan eh? Dan jika daripada haiwan yang Yang halal sekalipun eh? Maknanya demikian Najis segala nanah eh? Dan segala darah Darah haiwan dan segala tahi dan kemih dan muntah daripada segala daripada segala haiwan dan jika daripada haiwan yang halal sekali sekalipun ha, jadi semua itu adalah najis ha, Aliu tu Aliu bad najis Aliu eh Aliu tak najis eh ha <tuh> Aliu basi najis eh Aliu basi masa kita tidur tu pasal apa dia keluar daripada dipanggil apa ni maid apa ni maidah kan <tuh> daripada dia panggil tembuni perut besar usus besar tengah kita tidur tu keluar Eh tengok meleleh tepi tu orang panggil buat peta orang panggil buat peta jadi najis eh? kalau kena pada kain najis ha, jadi kena basuh jangan terus mayang eh ha, itu najis syahdan Tiada dimaafkan suatu daripada segala najis itu sama ada ia sedikit ataupun banyak melainkan daripada lima perkara. Jadi najis segala najis yang disebut hari itu, <coughs> tidak dimaafkan. Eh, tidak dimaafkan suatu daripada segala najis itu sama ada ia sedikit ataupun banyak melainkan daripada lima lima perkara. Jadi <coughs> cukup sekadar itulah untuk apa ni? <coughs> uh, untuk uh, kitab kita ni <coughs> syahdan ya sambung tadilah berkenaan dengan uh, ia ini perkara-perkara iaitu pada menyatakan najis ain najis itu kena kena, tahu lah tu kadang-kadang <tongan> kita tak tahu eh, apa keadaan <tongan> eh, setengah tu tak tahu ada satu isu hari tu babi masuk masjid <tongan> babi masuk dalam masjid tak lama lepas isu panas-panas tu lepas tu tukar kapek satu masjid tukar <tongan> kapek Mungkin lah dia nak tukar kapek lah, kan Memang AJK Masjid dah mesyuarat untuk tukar kapek ke dia gitu mungkinlah. Tapi kalau sebab babi masuk masjid Sampai tukar kapek lah <tuharuh> eh, Maksudnya tak Maksudnya tak tahu lah hukum eh, Taharah ni Ya, yeah? ha, jadi umat zaman sekarang ni bab, bab taharah pun bermasalah juga pasal apa? dari sudut ilmu tu dari sudut pengajian ilmu tu kita mengaji orang sibuk dengan kerja kan pagi keluar gelak balik gelak <coughs> jadi bila dia dapat itu dia dapat satu ilmu mungkin dapat daripada Facebook dapat daripada YouTube dia dapat satu ilmu tu ilmu tu kadang-kadang celup maksudnya ilmu yang dia panggil tidak tertib macam dulu kita, eh macam dulu orang-orang tua dulu mengaji kan mengaji tertib tertib mula daripada bab akidah selesai bab akidah <coughs> selesai bab akidah pengenalan kepada Allah sekurang -kurang mengaji 20 sekurang-kurang. Eh 20 sifat untuk makrifatullah, kenal Allah. Kemudian Babu taharah. Ha, selesai Babu taharah. Kita kecil-kecil je ya. kita apa? Kita perukunan tuntunan ibadat tapi lepas fardu ain. Hari ni fardu ain tak <laughs> eh fardu ain tak lepas. Kadang-kadang kadang-kadang <coughs> yang datang mengajar kitab bersosor. Ah ha, mengajar kita kitab yang bersosor tapi anak murid gitu sajalah. Ya, <laughs> eh, dia empat belaka tu eh, kadang-kadang sama ada <coughs> eh, apa ni kuliah itu tidak tidak memfokuskan untuk melepaskan para doain kadang-kadang kuliah tu dah betul dah anak murid pula lupa ada lah boleh jadi belaka ha <laughs> eh, kan anak murid tak kita dan sebagainya itu macam-macam lah belaka tu eh, eh. <coughs> jadi boleh jadi <coughs> eh. Cuma dari sudut fada'il lepas. Ah ha, tu sebab tu Imam Ghazali sebut, Dari sudut tertibnya tahu sekadar untuk sahkan ibadat. Penting ya. Kita belajar akidah untuk sahkan sahkan iman itu paling penting. Usul agama, sahkan iman. Belajar fiqah untuk sahkan ibadat. Tak sah ibadat macam mana? Macam mana ibadat itu nak nak diterima oleh Allah SWT Belajar tasawuf. Sekurang-kurangnya so, fardu ain kena tahu, tuan-tuan. Pardu Ain Tasawuf Jangan kata Tasawuh ni eh, tak nak ngaji tinggi sangat Tinggi Mana Pardu Ain Pardu Ain sekurang-kurangnya kita mengetahui Sepuluh sifat Mazmumah Kita buang sepuluh sifat Mazmumah Kita masukkan dalam diri kita itu Sepuluh sifat Mahmudah Itu Pardu Ain Ada pun sifat Mazmumah banyak lagi Bukan kata sepuluh tu je banyak lagi Tapi sekurang-kurang kita belajar Sepuluh Sifat itu dia panggil Dia panggil apa? <coughs> dia panggil ibu Ibu kepada sifat Mazmumah eh? Ria, wujud, tak kabur, sumah Dia semua sekali Hasad Ya? Eh? Ha. Yeah? Hubujah ha, Kan? Ha, semua sekali ha, Itu ha. Cinta kepada jawatan ha, Ini ni sekali Sehari ini <coughs> ha, Sebab tak belajar tasawuf tu lah Bebut nak menjadi Kan? <coughs> Ha. Rakyat tak kena hala. Rakyat huru hara. Dok berebut nak jadi ketua. Ha tu. Ha, itu sebab apa ada penyakit hubbul jah. Ya, cintakan jawab, cintakan pangkat. Itu penyakit batin belaka tu. Balik ke akhirat boleh faedah belaka tu. Ha. boleh boleh faedah belaka balik ke akhirat tu. Ha, jangan kata penyakit batin hasad ni tak ada. kan? Ha. kena berubat belaka tu. Zahir kena berubat untuk sah ibadat, fiqh <coughs> eh. dari sudut akhlak tasawuf kena berubat juga dari sudut maksiat yang zahir kena masukkan apa ni sifat apa ni uh, mahmudah eh, mahmudah buang sifat mazmumah masukkan sifat mahmudah dalam diri kita hasad ha. <coughs> <nu>. contoh <tuh> innal hasadah yaqulul hasanat kama taqulun naru khata antaranya hasad eh sesungguhnya hasad itu merosakkan ibadat seperti api membakar kayu kering <coughs> api bakar sebab so, kita merui tu kan merui hak lain habis tinggal apa ni <coughs> tinggal apa ni tunggu kayu tak tahu hangus jadi kita bakar dia beransur-ansur dia makan macam lah hasad makan ibadat masuk kubur ibadat kosong muflis di akhirat pasal apa ada hasad tak tak berubat ha, nah, tak berubat nak berubat hasad kat mana pergi kat wad kecemasan tak jumpa dia kan pergi buat kecemasan jumpa doktor. Doktor, macam mana nak ubat hasad? <guluh> doktor kabur mana? Ada sini. Ini ubat darah tinggi ada lah. <guluh> ubat hasad tak ada di sini. Ubat hasad mana? Ubat riak mana? Ha. Eh, belajar Quran. Eh, belajar eh, dengar hadis Nabi SAW. Eh, dengar kitab-kitab ulama. Ha, kan? Pergi masjid, pergi kuliah. Barulah boleh terubat penyakit. Ha, hasad. Tapi kadang-kadang... <tuh> maknanya kuliah-kuliah tidak melepaskan fardu ain eh kadang-kadang tak lepas fardu ain. Pialah ya, alhamdulillah lah tempat kita banyak. sehingga tempat tu <coughs> tak ada langsung power ya? <coughs> Jadi insya-Allah kita masuk, kita sambung lagi iaitu syahdan. Eh tiada dimaafkan suatu daripada segala najis itu sama ada ia sedikit ataupun banyak melainkan daripada lima lima perkara. Jadi wallah alam insya-Allah <tuh> Mudah-mudahan Allah SWT melimpahkan taufik dan hidayah kepada kita Memberi ilmu yang bermanfaat kepada kita insya Allah. <tuh> Jadi kita tangguh dengan tasbih kifarah dan surah al asr subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilussalihat. salihat wa tawasaw bilhaq. wa tawasaw bis sabr wallahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh